Institut Pembangunan Penyiaran Asia Pasifik AIBD bekerjasama dengan Pertubuhan Pendidikan, Saintifik dan Kebudayaan Bangsa-Bangsa Bersatu UNESCO bagi penganjuran Seminar Kewartawanan Penyiasatan. Seminar berlangsung di Ibun Kara dengan disertai penggiat industri. 20 pengamal media dari pelbagai agensi termasuk RTM dan Bernama menyertai bengkel terbabit. Khusus disampaikan beberapa panel ternama terdiri daripada penggiat-penggiat industri berpengalaman. Seminar berlangsung selama 3 hari dengan majlis penutupan dirasmikan Timbalan Ketua Setiausaha Kementerian Komunikasi dan Multimedia Mastura Mustafa. Seminar terbabit merupakan sebahagian daripada program 10 bulan yang dilaksana secara berperingkat.